Hai kawan-kawan, hari ini saya akan cakap tentang switch statement. Switch statement adalah sejenis if statement yang berbeza dan istimewa kerana ia dapat membandingkan setiap nilai dengan kes-kes istimewanya dan akan terus mengeluarkan program tersebut. Contohnya, dalam program ini saya nak pengguna dapat tahu jika markah dia begini, dia akan dapat pass, credit, excellence atau distinction. Oleh itu, saya bermula dengan menggunakan printf dan scanf supaya pengguna dapat meletakkan grade dia. Selepas itu, saya akan bermula dengan menggunakan grade divide 10. Grade divide 10 akan terus memasuki satu nombor bulat. Contohnya, jika saya letak grade 50, dia akan divide 10 dan akan dapat 5. 5 akan match dengan nombor case, iaitu case 5, dan akan terus masuk function ini. Grade iaitu 50 sama atau besar daripada 50, dan dia akan printf you pass, dan seterusnya break iaitu keluar daripada program tersebut, mengakhiri program dan return 0. Marilah kita tengok. Jika saya letak 50 di sini, dia akan terus letak you pass dan mengakhiri seluruh program. Oleh itu, setiap case nombor yang di-type mestilah sama dengan grade divide 10. Jika tidak, dia akan memasuki default kerana nombor grade divide 10 tidak ada dalam case-case tersebut. Oleh itu, dia akan keluarkan invalid number, iaitu nombor yang pengguna letak salah. Contohnya, saya letak nombor 5. Dia akan keluar invalid number kerana 5 divide 10 iaitu 0.5. Dan 0.5 tidak sepadan dengan apa-apa nombor case, iaitu dia terus masuk default printf invalid number. Jika pengguna tengok baik-baik, setiap case ada break. Hal ini kerana jika kita seperti case 7 tak letak break dan pengguna letak markah 70, dia akan terus keluar you get excellence, you get distinction. Hal ini kerana di sini 70 memang sepadan dengan case 7 dan keluar you get excellence, tetapi tiada break tersebut. Dia akan teruskan function case 8 iaitu printf you get distinction n, tetapi sini ada satu break. Oleh itu program exit keluar, tapi pengguna akan dapat tengok you get excellence dan juga you get distinction. Ini adalah program yang salah, syntax error. Selepas itu, tetapi dalam default kita tidak perlu letak break lagi kerana jika memasuki default, tiada apa-apa function lain di bawah default. Oleh itu, break atau tidak break adalah sama. Okey. Dalam sini, dalam switch, case-case tersebut amat
amat sama dengan if else if statement. Tetapi jika kita guna if else if statement sini, if grade bla bla bla, print bla bla bla, else if, kita akan mendapat banyak else if dan program tersebut akan menjadi lebih panjang dan amat leceh untuk type. Dan switch ini memberikan satu advantage, benefit kepada pengguna kerana switch terus banding dengan case dan terus keluarkan program function tersebut. Oleh itu, ada sesetengah program boleh gunakan command, boleh gunakan switch, tapi ada yang perlu menggunakan if else if. Itu sahaja pada hari ini. Terima kasih.